Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita masuk kepada soalan yang ke-93. Betul ya tuan-tuan? Penerima secara fardu pasti berada dalam salah satu keadaan bersama dengan suami atau istri ataupun tidak. Jadi perbincangan ini boleh dibahagikan kepada dua keadaan, keadaan dan kedudukan ahli waris, contoh dan penyelesaiannya. Keadaan pertama, tiada suami ataupun isteri bersama ahli waris. Jika hanya ada seorang pewaris, contohnya, contohnya kita baca graf jadual tersebut, kita baca mula daripada kedudukan ahli waris, kemudian kita akan lihat kepada contoh, dan kemudian kita akan lihat kepada penyelesaiannya. Jika hanya ada seorang pewaris, contoh waris seorang anak perempuan sahaja, anak perempuan akan menerima semua pusaka pada lebih fardu dan juga rod. Yang kedua, jika pewaris melebihi seorang dan berada dalam taraf yang sama, yang ini contoh waris, waris 5 orang anak perempuan, penyelesaiannya, maka angka pembahaginya adalah menurut jumlah bilangan waris, iaitu 5 orang secara sama rata. Ini kita baca penerangan, nanti kita akan lihat contoh pengiraannya. Jika pewaris melebihi seorang dan berada dalam taraf yang berbeza, kalau taraf yang sama, contoh 2/3, semua akan dapat 2/3. Bila mana taraf yang berbeza, waris fardu, mungkin ada yang 1/2, mungkin ada yang 1/4. Contoh, waris ibu saudara perempuan seibu sebapa dan 2 orang saudara perempuan sebapa. Angka pembahaginya adalah berdasarkan jumlah bahagian mereka. Keadaan kedua, suami atau isteri bersama ahli waris. Jika penerima secara fardu hanya seorang, isteri dan seorang anak perempuan, baki pusaka adalah anak perempuan untuk anak perempuan tersebut keseluruhannya selepas dibahagikan kepada isteri. Jika penerima secara fardu lebih daripada seorang dan berada dalam taraf yang sama, contoh suami atau isteri dan 3 orang anak perempuan, maka angka pembahaginya adalah menurut pembawa bahagian suami ataupun isteri. Baki setelah hak suami atau isteri dibahagikan mengikut bilangan mereka. Jika penerima secara fardu melebihi seorang dan berada dalam taraf yang berbeza, isteri, ibu saudara perempuan seibu sebapa dan saudara perempuan seibu, maka angka pembahaginya adalah menurut pembawa bahagian suami atau isteri. Baki setelah hak suami atau isteri dibahagikan mengikut bilangan mereka. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita masih lagi dalam masuk dalam tajuk rod. Rod ini apa? Bila mana jumlah jumlah pembahagi di bawah kurang daripada jumlah di atas, maka bila mana jumlah pembahagi di bawah kurang daripada di atas, maka bila mana dalam keadaan sesuatu keadaan dia akan kurangkan yang di bawah. Sebagai contoh begini, contoh, saya buat contoh saja. Bila mana ada 4, bila mana sebagai contoh ada 4 orang waris, maka daripada 4 orang ini, bila mana dah ada bahagian-bahagian dia, contoh letaklah berapa jumlah bahagian dia, kemudian kita tambahkan, dia menjadi contoh 12/13. Maksudnya dah selesai dah. Okay, maksudnya dah selesai pembahagian dia, dia jadi 12/13. Rod ni apa? Kita akan kurangkan yang di bawah, 12/12. Itu rod. Kalau awal ingatkan awal, awal macam mana? Dia 13/12.
Jadi dia nak buat di mana? Yang bawah ini dia genapkan jadi 13, dia akan ikut yang atas. Ni'aun, kalau roh, dia akan ikut yang yang bawah akan ikut yang atas. Okay, sama ada dikurangkan ataupun dia akan tambahkan. Ini sebagai contoh. Dan di mana kita lihat perbincangan pada soalan yang ke-93 itu tadi menceritakan bagaimanakah keadaan pembahagian secara roh. Dan tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita lihat tadi pada penerangan dia. Kemudian kita akan lihat pula pada contoh pembahagian secara roh. Maka bila mana kita lihat tadi keadaan kedudukan ahli waris, contoh penyelesaian, maka tadi kita lihat dia punya ayat penerangan sahaja. Ya, mungkin ada ayat yang terbalik sikit lah. Bila biasalah nak cerita tentang begini, begini, begini. Jadi kita akan lihat kepada direct dia punya kaedah ataupun contoh pengiraan. Kita lihat yang pertama, apabila ahli waris fardu hanya seorang sahaja. Kalau kita lihat pada muka surat 1-1, yang pertama, apabila ahli waris fardu hanya seorang sahaja. Dan kalau kita lihat di belakang, kita lihat balik muka surat 100, keadaan pertama, tiada suami atau isteri bersama ahli waris. Maksudnya tidak ada suami atau isteri ketika mana perkara ini terjadi. Yang ada siapa? Hanya ada seorang pewaris. Dan contohnya waris seorang anak perempuan sahaja. Dan kita dah sebut pada minggu lepas bahawa roh tidak akan diberikan kepada siapa? Suami ataupun isteri. Sebab apa? Sebab hubungan mereka ini sementara sahaja. Okay? Jadi kita lihat di sini tuan-tuan, contohnya seorang anak perempuan. Maka kita ingat, anak perempuan kalau seorang, dia akan dapat berapa pembahagiannya tuan-tuan? Anak perempuan dia akan dapat adalah contoh pun dia, satu per dua. Sebab dia satu orang sahaja anak perempuan. Dan bila mana dalam keadaan tersebut dia cerita bahawa harta yang ditinggalkan ada 1,000, 10,000. Ini ceritanya seorang sahaja ahli waris. Maksudnya tak ada pakcik ke adik-beradik ke, semua tak ada. Maksudnya dia maksudkan bahawa hanya ada seorang sahaja ahli waris. Okay? Maka 1/2, setengah daripada 10,000, berapa jumlah dia? 5,000. Dia 10,000. Okay? Maka dia 5,000. Kemudian tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kalau kita lihat 2/2 tolak 1/2, maka bakinya ada lagi berapa? 1/2, ada lagi setengah. Maksudnya setengah ni daripada 10,000, berapa setengahnya? 5,000. Jadi 5,000 ini persoalannya dalam merawat, 5,000 ini dibahagikan kepada siapa? Maka bila mana kalau kita lihat ada seorang sahaja ahli waris, iaitu anak perempuan, kita lihat keterangannya di bawah. Bila mana berbaki satu bahagian, iaitu 5,000 yang dibaki secara rot, penerangannya apabila ahli waris yang lain tiada, maka lebihan satu bahagian akan diberikan terus kepada anak perempuan hakim secara rot. Jadi jumlah yang diperolehi oleh anak perempuannya ialah keseluruhan hartanya yang berjumlah RM10,000. Dia cerita bahawa hakim, si mati bernama hakim, ada meninggalkan RM10,000. Kemudian ahli warisnya yang fardu hanya seorang, iaitu anak perempuan. Bila mana anak perempuan seorang kedudukannya, maka bahagian yang dia akan perolehi adalah 1/2 daripada jumlah harta. Maka bila 1/2 daripada jumlah harta adalah 5,000, kemudian bakinya ada lagi separuh. Bila mana bakinya ada lagi separuh yang disebutkan dalam roh, kerana keadaan ini tidak ada ahli lain, maka dia akan terus dibahagikan kepada ahli waris yang tunggal ini. Okay, boleh tuan-tuan? Ini kita masih lagi dalam tiada suami atau isteri bersama dengan ahli waris. Okay? Kemudian tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, yang kedua, apabila pewaris melebihi seorang dan berada dalam keadaan ataupun dalam taraf yang sama. Siti
meninggal dunia dan meninggalkan 6 anak perempuan dan harta berjumlah 20,000. Berapakah kadar yang diwarisi oleh ke-6 perempuan itu? Maksudnya berapa yang diperolehi oleh ke-6 ahli waris anak perempuannya itu? Kalau tadi tuan-tuan, ini yang pertama selesai. Okay, baris kesuruhan. Yang ini kedua, 6 anak perempuan. Maka bila 6 anak perempuan, kalau dalam pembahagian secara fardu, kalau seorang satu betul lebih daripada seorang, dia akan dapat berapa? 2/3. Tetapi bila mana dalam pembahagian secara rah, bila mana tidak ada suami ataupun isteri dan dia ada ahli waris pada taraf yang sama, masuk taraf yang sama, 6 orang anak perempuan semuanya akan dapat sama jumlah dia. Okay, bila mana dalam keadaan begini, harta yang ditinggalkan adalah 20,000 kan? Siti tinggalkan harta 20,000. Maka bila mana hanya ini sahaja ahli warisnya, tak ada orang lain, maka senang dia terus bagi kepada 6 bahagian, semua akan dapat sama. Okay? Maka kalau 20,000 bagi 6, berapa tuan-tuan? 3,333 ringgit 33 sen. Okay, ini kedudukan yang kedua. Kalau kita lihat tuan-tuan, kadar ahli waris 6 orang anak perempuan, kadar yang layak, asal bahagian mereka secara fardu ialah 2/3 dan dibahagikan kepada mereka semua baki. Berbaki harta sebanyak 1/3 diberikan kepada mereka secara ran. Maksudnya kan bila ran, dia akan bagikan semula kepada ahli waris. Sama je. Bila mana 2/3, kemudian ada bagi 1/3 kan? Yang 2/3 secara fardu bagi pada dia, mereka, dan 1/3 bagi secara apa, akan bagi pada mereka. Jadi maksudnya 3/3 lah keseluruhan harta akan diberi secara sama rata kepada ahli waris tersebut.